Halotus. ว่าไงว่าไงที่รักว่าไงพอใจไหมพอใจแกนมาที่ลามะอายาดีอายาดีลามะเดโอ Janji sila อายาดีลามะสมอดิอายาดีลาบินิงแตงอทเวสปะกูโลดาเรบ่สิมีลามะแกนอโอเคทเวปงักูโลปะกูปะยาดีเดกอนิสกิดะตังอสกิเอนะไทวิดีโอนี่อืมอายาดีโออายาดีมังลามะแกนมีลามะอัลลอฮ์บินิงOkay, lah bini bening, nak mari sana. Ayo, basuh kain anak stay. Basuh kain anak itu baru. Cipe pakai luar. Ayo, sebarang si adik kita. Masuk buat lu. Buat si penuh tangannya. Ayo, siam kali. Siam. Alah bini sungguh bening ni. Ni bini cak bini baju ni dah. Ni ya? Oh, jangok ni. Jangok ni? Oh. Jangok anak budak baru nak kata ni. Ya no. Ya kata jawab pasti. Adik Nur Aina? Ya. Nah, Malenin. Okey, chau ampu tak bai nasi baik bila kita tengok nak ronjing hok mai langsung. Aduh, Malenin tu we jangok sogo sedak. Namu tu mulai dah Nur ya. Aina. Jangok mana ya di? Hmm? Jangok mana? Di. Ha. Kami jangok belakang ambil di dah Yesus sampai kaki jangok ambil. Padik tahu ke tak? Kalau ayah di dek suruh ayah dipilih ayah di nak mana? Gapo? Budak wedung ni tak tahu gapo dek u. Dek ru mai dek ru mai ru mai ru mai. Nyanyi ha. Okey. Assalamualaikum dan selamat berjumpa peminat di sini semua. Pertama kali ucap terima kasih kepada Pak Teh dah dia punya okay, panggilan mari nyanyi sini. Okay, terima kasih. Mari kita dengar lagu pertama dulu. Anyo-anyo.